saddened by this incident. It seems that Israel, almost on the daily basis, literally almost on a daily basis, keep on taking actions that is detrimental to the peace process. And I think we will never support this kind of thing. We want to express that we reject this latest action of the Israeli government. Beliau menyatakan pendirian itu dalam sidang media selepas menghadiri majlis sambutan Hari Raya anjuran kementeriannya di Putrajaya semalam. Sebelum ini, Yayasan Mai Aqsa turut mengecam tindakan rejim Israel yang secara jelas menunjukkan pencabulan undang-undang antarabangsa dan resolusi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Menurut pertubuhan itu, pembinaan laluan itu menjadi ancaman besar yang boleh membawa kepada keruntuhan sebagai struktur Masjidil Aqsa. Ahli arkeologi Israel mendakwa laluan itu digunakan jemaah Yahudi ke Temple Mount lebih 2,000 tahun lalu.